Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, untuk hari ini kita akan sambung pelajaran yang kita dah kita akan sambung tajuk kecil yang seterusnya. Okay, untuk semalam kita dah masuk tajuk yang baharu kan, iaitu tajuk penyerapan. Kita belajar objek apa yang menyerap, objek apa yang tidak menyerap. Kamu semua dah buat, kamu semua dah buat eksperimen kan? Okey. Okey, seterusnya. Murid-murid boleh buka muka surat 73. Okey, dia cakap apa dekat sini ni? Meja kaca tidak menyerap air. Kain lap pula menyerap air. Terdapat objek menyerap air dan objek tidak menyerap air. Okey, boleh tengok dekat bawah. Mari kelaskan objek. Dia cakap kelaskan objek. Maksudnya bahagikan objek ni. Objek ni objek apa? Ni objek apa? Ni objek apa? Terdapat pelbagai objek di ruang dapur. Ada straw, ada sudu logam, ada pinggan plastik, ada gelas kaca, alas kaki, lagi ada apa lagi? Kain lap, tisu dan mop. Okey. Okey, mari kita tengok muka surat seterusnya. Muka surat 74 eh. Alia telah mengenal pasti tisu dapur ialah objek yang boleh menyerap air, manakala gelas kaca ialah objek yang tidak boleh menyerap air. Mari kita bantu Alia mengelaskan objek itu kepada dua kumpulan. Yang ni yang macam awak buat semalam lah. Yang awak buat eksperimen tu. Lepas tu awak gelaskan objek. Awak gelaskan objek ni boleh menyerap air. Objek ni boleh tidak menyerap air. Contoh macam yang dalam ni. Mari kita kelas sama-sama eh. Okey, straw. Straw boleh menyerap air ke tak boleh? Straw tak boleh menyerap air eh. Straw boleh menyedut air. Okey, sudu logam. Sudu logam pun tidak boleh menyerap air. Pinggan plastik. Pinggan plastik tidak boleh menyerap air eh. Gelas kaca pun tidak boleh menyerap air. Lagi, apa lagi? Okey, itu ialah benda objek yang tidak boleh menyerap air. Okey, kita tengok kepada objek yang boleh menyerap air pula. Kain lap, alas kaki, mop dan tisu, tisu dapur. Okey. Okey, itulah maksudnya kita kelaskan objek-objek. Kita kelaskan ni objek yang boleh menyerap air, yang ni objek yang tidak boleh menyerap air. Alright. Okay, seterusnya keupayaan objek menyerap air. Kertas menyerap air, kain juga menyerap air. Dua-dua menyerap air. Tetapi objek manakah menyerap air lebih banyak? Yang ni yang ni dia nak uji objek yang boleh menyerap air, tapi objek mana yang boleh yang banyak menyerap air. Dekat sini dia ada, kita tengok dekat sini dia ada sebatang lidi, gam, air berwarna, kain, surat khabar dan tisu, tisu basah. Okey, mari kita tengok uji kaji tersebut. Okey, yang pertama dia potongkan surat khabar, tisu dapur dan kain mengikut saiz yang sama. Ini dekat awak nak buat dekat rumah sahaja pun boleh eh. Okey, yang kedua, lekatkan potongan objek pada sebatang lidi. Lepas tu kita celupkan potongan objek ke dalam bikar yang mengandungi air berwarna. Biarkan selama 1 minit. Jangan celup semua. Kita bagi dia tergantung. Kita letak lidi dekat atas. Lepas tu kita angkat, kita perhatikan had air berwarna yang diserap oleh ketiga-tiga objek. Objek, ketiga-tiga objek, objek yang manakah paling banyak serap, serap air. Okey.
Okey, dia cakap dekat bawah ni, tisu dapur ialah objek yang yang menyerap air paling tinggi. Kertas surat khabar ialah objek menyerap air paling rendah. Bermakna tisu dapur yang paling banyak menyerap, yang boleh banyak menyerap air. Surat khabar ialah sedikit. Lagipun kalau kita lap air yang tumpah, kita guna tisu dapur dan surat khabar. Mana yang lagi cepat kering? Mestilah tisu dapur kan. Sebab tisu dapur lagi banyak boleh menyerap air. Okey. Itu saja untuk hari ini. Okey, terima kasih kerana menonton. Okey, sebelum tu saya nak bagi kerja rumah lah. Awak boleh buat muka surat 49 dan 51 eh. Okey, 51. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.